Yeah. Hmm, tak skin. Dah biar? Tak, ada lagi. Gua tu nak tukar kombi lah. Betul lah. Bodoh lah, salah tempat lah sikit dia. Oh, sidik ya. Tak, main baru. Oh. Tu. Esok ke sana bye. Apa ke bye. Sidik lama tak on. Ada hati datang pusing. Tangan kau ni. Belah bangsa. Ha. Dia set lagi. Satu kat kau. Dia low lah. Digi market. Mission failed. Cikgu lah. Mana tu? Aku tolong dia. Tolong aku boleh bunuh je. Tolong bunuh kan lah. Alah, aku start eh. Mission accomplished. Kat ni. Dekat tanah lah. Pergi dia. Mission failed. What you doing? Tank dengan macam lah. Dekat 50. Di mana? 50-50. Ada lagi lah, kat mana base je? Haa, base dia kat base dia. No time, aku letak tu. Lagi? Kat lagi? Jadi a bomb has been planted. Tolong dia pergi point, tolong ah. Hai, ping naik turun, naik turun ni. Ah, sikit pun apa? Dia ping makin naik eh. Maaf.
Eh, belakang, belakang, belakang. Ya, bu. Tengah nggak makan sih banyak. Bodoh lah, ni plot buat apa? Mission failed. Rock and load. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Tak, kita berkali dah. Dah lain.
30 ya. Jalan ya. Tu dah lagi tu. Dah lagi tu. Tak lulu. Headshot. Mission accomplished. Eh? Juga kau. Lambat lah yang kan. Belakang kan? Malam ni juga nak masuk kan. Ha? Ma Felicia ni dia tengok you punya ni ya, video. Dia tengok you punya video. Apa tu? Dia cakap. Ah, dia tahu. Celah tu eh, tank. Apa kar celah kar. Celah kar. Reloading. Changing mag. I'm reloading. Mission accomplished. Grenade!
Banyak. Aduh lah. Pusing kok lah. Satu nih. Baiklah. Ya, baik. Kau pusing kok. I'm reloading. Revenge. Reloading. Dua. Tiga. Mesti satu. Gerak. Mission failed. Nak nama ID dia ni. Kak ni, kak celak M. Celak M. Celak E ni. Ujung lah. Dah ni lawan lah. Massive kill. Headshot.
Bomb has been planted.